anda nak memulakan bisnes pada tahun 2022 yang dalam keadaan mencabar, atau mungkin anda hendak beralih kepada bisnes lain yang mungkin anda rasakan boleh membantu peniagaan anda, ingat pantaran pertama ni, iaitu jangan bermula dengan berhutang. Sekiranya perlu, biarlah dengan ahli keluarga yang terdekat yang anda boleh membayarnya mengikut kemampuan anda ataupun mengikut kerelaan mereka, berbanding dengan anda meminjam dengan pihak-pihak tertentu yang memerlukan anda memberi komitmen setiap bulan. Kerana apa? Kerana memang ada kajian menunjukkan peniaga-peniaga yang memulakan bisnes dengan berhutang, kebiasaannya bisnes tersebut tidak bertahan. Kerana biasanya peniaga-peniaga awal ataupun bisnes model yang baru tidak mempunyai kekukuhan dari segi kewangan ataupun tidak mempunyai pengurusan kewangan yang baik. Jadi bila tidak ada ilmu pengurusan kewangan yang baik ataupun sistem pengurusan kewangan yang baik pada peringkat awal, jika anda mempunyai komitmen yang perlu dibayar setiap bulan, ia akan mengganggu proses perjalanan bisnes anda dan ia sangat merisikokan bisnes anda untuk gulung tikar. Jadi nasihat saya, pantaran pertama, elakkan memulakan bisnes pada tahun 2022 ini dengan berhutang. Mulakan dengan apa yang ada dan apa yang anda mampu buat pada masa ini. Okey, itu saja tips saya ini. Okey, untuk maklumat lanjut boleh subscribe ni K Channel.